tak beriman ke Nabi kita. Orang Malaysia kata tak logik, tak logik, tak masuk akal. Tak munasabah. Nabi royak malam tu kan Abu Jahal tanyanya. Nabi royak atas malam aku pergi Baitul Maqdis, aku klik dah. Tu pun Abu Jahal tak percaya dah setara tu. Abu Jahal tak percaya dah ke Nabi gitu. Pasal apa? Pasal Abu Jahal yang besok pergi juga Baitul Maqdis. Masa dia muda-muda yang besok pergi Baitul Maqdis. Sebulan pergi, sebulan klik perjalanan ni. Kata Muhammad royak tu pergi semalam klik dah. Aduh. Mujulah kita tak beranak teka Abu Jahal hari tu. Tidak duduk sekali dengan Abu Jahal juga. Oh, masuk kanak Abu Jahal belaka. Tak percaya cerak ke Nabi Muhammad. Mujur beranak hari ni boleh mengaji dulu. Ah, tidak ayalah lah kita. Sekali dengan Abu Jahal dan ngakon. Hani nak ayat atau Isra Merah. Abu Jahal tak percaya. Abu Jahal tak percaya. Siapa dia yang percaya? Abu Bakar. Abu Bakar lah masuk Islam lah ya. Sehingga Nabi kata, "Anta Siddiq." Nabi tunjuk ke Abu Bakar, "Anta Siddiq." Tapi Abu Bakar digelar kata Abu Bakar As-Siddiq. Siapa dia wui gelaran tu? Yaitu Nabi kita sendiri kata ke Abu Bakar. Nabi kata, "Anta Siddiq." Mung ni terlalu percaya kat aku Abu Bakar. Gena tu Abu Bakar kata gena, "Ya Rasulullah. Ya Muhammad, tu mung kata semalam mugi duk Mekah gi Baitul Maqdis muklik dah percaya. Kalau mung royak kata semalam mugi Baitul Maqdis, mung naik ke langit, muklik aku percaya lagi." Tengok Abu Bakar. Yang ditambah hak betul Nabi, tapi Nabi tak royak kepada Abu Jahal. Abu Bakar gi bubuh. "Kalau mung royak kata semalam naik ke langit turun klik dah aku percaya lagi Muhammad." Nabi pun kata, "Anta Siddiq." Mung ni Abu Bakar terlalu percaya ke aku. Benar aku tak royak mung gi bubuh. Padahal betul. Hanya gi bubuh tu betul dengan hak Nabi gi sungguh. Ha, hani peristiwa. Hani Isra dan Mi'raj. Maka Nabi kita nak royak kata, bila berlaku peristiwa Isra Mi'raj ni, nak royak gapo? Sebab gapo boleh berlaku Isra Mi'raj? Sebab gapo? Duk dia datangnya berlaku Isra Mi'raj. Sebab gapo boleh berlaku Isra Mi'raj? Kalau orang tanya kita tahu mana? Temu ngato cato wok ke tanya. "Mak, aku nak tanya mu, gena boleh berlaku Isra Mi'raj?" Ha, kita nak jawab gitu. Bimel juga kita. Kau sama Nayu pun molek baru. Kau malu takut tak cak tanya. Ah, terpunuh besar. Mengorek Nayu, "Mak, aku nak tanya, sebab apa berlaku Isra Mi'raj?" Aduh, gitu. Pak tak boleh royak. Oh, sesuah jadi ke Nayu lah, "Mak, oh, kau tak pandai kau." Tak alu dia. Lepas tu dia tulis sarah kita pula. Aduh. Lepas tu aku pahal tu cah tu royak Isra Mi'raj. Haa. Tu dia dah bodoh. Tidak. Haa.